Okay, baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So kita hari ini akan sambung cara untuk kita modify kita punya OCS panel. So ini rekod yang kita pernah simpan sebelum ni dalam video yang pertama. So kita buka balik, kita copy link. Okay, ini adalah kita punya OCS panelku .cf. So yang hari tu ini adalah login page. So Debian VPN by John Ford. So hari ni kita akan tukar logo, logo sini dan nama tu lah. Dan kalau boleh kita nak tambah perkataan kat bawah, apa-apa informasi lah dekat bawah. So sebelum tu kita kena buka kita punya control panel. Ya, control panel VPN host. Kita paste kan, kita masukkan username yang kita simpan. Paste dan masukkan password. Salah password lah. Okey, tak apa, kita try sekali lagi. OCS panel. Okey. So dalam video ni kita akan cuba ubah segala perkataan Debian VPN by John Ford. So loading internet yang slow sekarang. Okay, kita dah masuk kepada menu control panel kita. Pangkah online file manager. Ini minta password. Okay, password kita OCS panel. Alright, kita dah masuk kita punya file htdoc. Untuk kita ubah, kita kena fokus dekat view sahaja, sebab ini adalah tampilan. So dalam ni kita ada base, error, home, index, login. Logo ni kita akan pakai untuk logo kita nanti, dan setting. So kita buka untuk base dulu, satu persatu. Okey, dari base ni ni semua kod dia lah. So dari atas ni adalah John Debian VPN by John Ford. Dia akan tampilkan bahagian atas. So korang boleh tukarlah nama apa yang korang nak. OCS panelku. Mantap. Alright. So kita try save dan kita refresh. Okey, sekarang kita dah berubah OCS panelku. Mantap. Okay, so ada yang lain kita berubah. Okay, yang ini kita berubah. Walaupun yang ini sebenarnya tak ada tampilan dia, tapi mungkin ada timbul lah. So kita masukkanlah apalah, apa link kita yang kita suka. Saya buat dummy saja tu. So yang lain tak ada saya rasa. Okay, kita save. Okay, habis part 1 untuk base. So kita pergi kepada error. Error rasanya kosong. Okey, kosong. Tak ada apa. So tak perlu buat apa-apa. Dekat home kita, sorry, sebelum pergi dekat home, sebenarnya kita kena pergi dekat login dulu. Login panel yang kita nak ubah bahagian depan, sebab home tu nanti bila kita dah login. So kita pergi login dulu, edit. Okay, so ni Debian VPN. B ni bold lah, maksudnya Debian tu perkataan dia hitam dan VPN perkataan dia tak diboldkan. So ini kita tulis OCS panel VPN tu kita tukar ku. Contoh terpulang lah korang nak buat apa. So kita save dan kita tengok apa tampilan kita berubah. So Debian ni akan bertukar jadi OCS panel dan VPN jadi akan jadi ku. Yeah, OCS panel ku. Senang je nak ubah. So ini by John Ford, kita tukar. Kalau tak nak pakai pun tak apa, boleh tukar, boleh kosongkan lagi. By cover shop eh, dari kedai saya sendiri. Contoh, so kita refresh. By John Ford ni akan bertukar kepada cover shop.
Okey. So next adalah kita akan tukar logo ni ya, dan logo yang ini. Di sini kita akan nampak FA FA Dragon. So dragon tu adalah gambar naga tadilah. So dia biasanya dia akan pakai FA B FA S FA B. B ni biasa untuk logo-logo yang lain lah. Dan kita boleh sebenarnya ambil daripada font Awesome. So kita type FA FA Dragon. Kalau kita tak tahu nak cari kat mana, kita type ni dan font Awesome Dragon icon. So kita klik dan kita padam dragon dekat atas ni. So bila kita padam, nanti kita enter, dia akan pergi ke main page lah. So dalam main page ni akan ada banyak logo, so gallery yang ada lah. So kat sini korang boleh terus cari, ataupun korang nak klik-klik bahagian tepi pun tak ada masalah. Sini ada games, ada audio, ada editor, korang boleh pilih lah. Contoh kita nak ambil okey, kita ambil yang inilah. Ini apa? Okey, broadcast tower. So dia pakai FAS. Macam saya cakap tadi, ada FAB, ada FAC, ada FAS. So kita copy FAS broadcast tower. So FAS padam dragon broadcast tower. Broadcast tolak tower. Okey, so kita save dan kita try refresh. Tengok jadi tak. Itu dia logo kita makin cantik. So kita boleh pakai yang samalah untuk kat bahagian atas yang logo sebelum nama tu. So dia duduknya di sini ya. FA Broadcast Tower, kita save dan kita refresh. Okey, so logo kita dah berubah. So korang boleh pilih logo apa saja yang dalam Font Awesome. Banyak lagi logo lain yang korang boleh pilih. So kita try log in. Kita log in admin dululah. Salah password rasanya ni. Kan. So admin, password pun admin. Betul ke? Jap. Okey, so admin. Tak ada simpan kan. Okey, tak apa. So admin, password admin. Enter. Okey, so kita dah timbul ke menu utama kita. So dekat sini kita akan ubah Debian VPN dan bahagian-bahagian bawah. So yang ini kita masih nak pakai. Ini kita tak apa, tak ada apa. Okey, so kita close saja. So kita pergi kepada home. So home ni akan mengubah bahagian-bahagian tepi ya, bahagian-bahagian tepi, tepi dan atas. So kat sini ada mana-mana. Okey, ni dragon eh. So kita tukar kepada broadcast tower dan kita tukar nama kita OCS panel ku. Okey. So yang ini dia akan berubah ya, OCS panelku. So kita save dan kita refresh. Kita tengok satu-satu eh, kat mana dan kat mana berubahnya. Okey, so sekarang kita punya logo dah cantik. Ini pun kita akan tukar Debian VPN bahagian bawah ya. Debian, kita akan tukar OCS panel VPN ku by Kafashop. Okay, so kita save dan kita tengok perubahan dia. Okay, so OCS panel ku dan by Kafashop, dan di sini logo yang sama kat yang kita kata ada logo tadi, dia akan efek kat situ lah. So logo dia korang boleh dekat sini lah tukar. Korang nak tukar logo apa, file dia ada dekat sini. Nah, ni logo. Logo ni korang kena tukar. Okey. So
bila korang tukar nanti dia akan berubah lah dekat situ. Tapi kalau boleh size dia kena kecil lah. Ok, kita masuk balik dekat home. Bahagian bawah ni, ini semua kita boleh tukar. Server ada, server monitor yang ni kalau kita tak nak pakai boleh padam. So kredit, sorry terlock out pula. Ok, so kredit, Facebook ni kita boleh tukar, yang ni kita boleh tukar, dan kita boleh masukkan kat dalam nanti. Ok, so kita cari yang bawah sekali. So yang ini kita boleh tukar ya. Ini kita masukkan kita punya link lah. Terpulang lah korang nak masukkan Telegram ke, korang nak masukkan Facebook ke. Contoh dalam ni saya masukkan Telegram. So yang ini pun saya pakai icon Telegram. Telegram dia pakai FAB ya. FAB, FAS. Korang tengok lah, boleh tengok dalam Phone Awesome tu. So kita try refresh. Ok, so sekarang logo Telegram dah ada. Tapi kita nak masukkan Telegram ni di dalam kredit. Kalau kita hover dekat Telegram, ada link kat bawah. So maksudnya ni Facebook pun nampak juga. So kita nak tukar juga. Yang Facebook ni pun kita nak tukar link. Ok, ni Facebook lah, kita pakai Facebook lah, OCS panel aku contoh. Lepas tu Facebook, kita pakai Facebook. Tapi Facebook pun pakai FAB kalau tak silap. Ok, tak apa, kita try. Kalau tak cuba, kita boleh cari kat Phone Awesome. Ok, so kita refresh. Logo Facebook dah ada. Okay. So kredit Facebook, kita boleh copy sebenarnya link ni, masukkan dekat bahagian atas supaya Telegram pun duduk dalam kredit. Ok, kita paste kat sini. Kita save, kita tengok. Ok, sekarang kredit, Telegram dah tak ada, dia duduk dekat dalam kredit. Dan kita boleh susun lah kredit ni duduk bahagian atas, log out belah bawah, barulah cantik kita punya anak panah semua ada. Yeah. So kita copy yang ini. Okay, total semua sekali ya, bawah log out lah. Kita copy cap card, kita akan paste atas kepada log out. So kita save dan kita tengok. Okay. Nampak kan dah tersusun cantik. Ni terpulang lah korang punya 5S lah, korang punya apa, server sendiri kan, pandai lah korang nak buat. Server monitor ni pun kita boleh padam, ataupun kita boleh letak link-link yang korang nak lah. Kalau kita klik ni, dia akan pergi ke ref line sebab dia tak link. Ok, so yang ni kita boleh cari dekat sini, bahagian ni. Ok, korang nak padam boleh. Kalau nak padam, start daripada sini lah padam. Kalau kau tak nak padam, tambahkan kod ni untuk di block, so supaya nanti bila kita refresh, extra dah tak ada. Ok, so extra dah tak ada. Kalau nak pakai juga tak ada masalah, sama ada korang nak padam ke, korang nak buat apa ke. Terpulang lah, saya padam, try-try. Kita try tukar lah. Kita tukar, kita nak guna. Contoh extra ni kita nak pakai, tapi kita nak buat link lain. So extra kat sini, link kita tukar kepada, sorry, HTTP Google lah, www.google.com. So kat sini pun kita tukar nama dia Google yang kita nak. Google, save. Okay, refresh, extra dah ada balik. Dan ada Google kat sini. Okay, tak ada space, kita bagi cantik, letak space satu. Okay, so refresh, ada Google. So kalau kita klik, dia akan pergi ke Google link. Kat situ lah korang kena tukar link tu dalam href, href eh. So list server kat sini pun kita boleh ubah, tapi kita kena buat dulu sebenarnya server, baru kita nampak perbezaan dia. So server dia akan ada demi panel lah. So sini link tak boleh klik. Untuk Debian VPN daripada John Ford ni ada sedikit masalah daripada link. Tapi tak apa, saya akan ajar untuk kita tukar. Tapi sebelum tu kita akan tukar setting dulu ya. Setting di bahagian depan ni, tadi kita buka untuk home HTML. So sekarang kita kena tukar dekat setting. Kita set up setting dulu.
Okey, ni setting, kita edit. Kat bahagian setting ni kita boleh pilih, ini adalah dashboard. So dashboard, admin. So sini kita boleh tukar dashboard username kita lah. So username akan keluar kat situ lah. Kalau nama kita Ahmad, Ahmad lah keluar. So user rank, ini kita boleh tukar pangkat. Contoh eh, pangkat admin dan user. Pulang lah korang nak tukar, tak nak tukar pun tak apa, biarkan aja. Okay, so kita save. Yang kita tengok nanti dekat user rank akan berubah jadi pangkat. Yeah, itu pangkat. Kalau user nanti dia akan keluar user lah dekat admin ni. So username kita ada kat sini. Okay, so ni kita nak tukar kepada RM lah. So nanti RM saldo ni korang tak payah tukar lah, biarkan je. Sebab saldo ni dalam database dia pakai nama saldo. Kalau korang pakai nama kredit dekat database dia akan okay lah. So apa lagi? Okay, so dekat bahagian announcement, server kita reset time, ini adalah KL lah, KL standard time, tukar AM pagi. Ini korang boleh tukar apa sahaja yang korang nak note. So yang ini please follow, yang dekat bahagian bawah tu yang please follow warning tu, kita tukar jadi saya tak suka orang guna VPN saya. Marah sikit sekali. Okay, so kita refresh. Okay, atas tab tukar, bawah pun tukar, saya tak suka orang guna VPN saya. And warning, logo ni pun kita boleh tukar dekat exclamation triangle ni. So yang ni korang boleh ambil lah daripada phone awesome tu tadi. Korang nak letak muka senyum ke, muka marah ke. So logo ni ada, so sama je kalau kita tukar atas, yang bawah akan bertukar sekali. So ni logo, logo yang sama. Dan welcome to Debian VPN, kalau kita tukar lah. Welcome to OCS panel ku. Ini semua korang boleh tukar lah. Refresh. Okay, server ini sangat mantap. Okay, itu kalau korang nak tambah perkataan, korang boleh copy lah yang ini, korang boleh paste kat bawah dia. So korang boleh tulis lah apa yang korang nak. So, contoh kalau korang nak masukkan link kan, beli dekat mana contoh, lepas tu korang just letak link, dia akan link tu takkan boleh tekan sebab korang tak masukkan satu kod. So saya akan tunjukkan kod tu lah. Contoh saya masukkan kat sini link, kita masukkan link, tapi link tu tak hyperlink. Okay, so sekarang link tak boleh tekan Timi OCS panel ku ni, kita kena copy paste dekat atas. Tapi untuk memudahkan customer, so kita kena tambah satu code, iaitu pembuka apa tu yang anak panah tu, dan kita masukkan AHREF sama dengan dalam kurungan, dan kita tutup pembuka kata, penutup kata tu, dan kita tambahkan lagi lah beli di sini. So nanti bila kita refresh, link ni akan jadi okay, jual beli di sini. So kalau kita klik, dia akan pergi ke link tu lah. So korang boleh lah tukar. Ini adalah format HTML lah, korang boleh follow dekat Google. Dia banyak aja. So okay, so kita dah settle bahagian depan lah OCS panel ku. So sekarang kita nak tengok dekat list server. Tadi saya cakap button ni tak boleh tekan, so kita kena ubah sedikit dekat servers. Sebab bila kita nak buka server banyak akan keluar. So add server ni dia pakai kat sini code adalah button. Dia pakai button. So kita tukar kepada A.
A tu adalah untuk link lah, better untuk link, tapi dia pakai format button lambat. Ada problem sikit kot dengan internet. Loading. Ok tak apa, kita masuk balik layer server. Ok sekarang button ni dah boleh klik. Kalau kita klik ni, dia akan automatik pergi ke add server. So dengan hanya tukar perkataan button jadi A, button kita berfungsi. Sebab button tu biasa orang pakai dalam form. Tapi untuk kalau dekat luar yang tak ada form punya format, better pakai A lah untuk buat link sahaja. Kalau kita tak ada pakai class, dia akan jadi line. Tapi kalau kita pakai A classic button, dia akan ada button. So yang ini kita add sekejap. Kita buat contoh lah. So server name kita masukkan. Ini kawasan mana? Malaysia contoh kita buat. So IP address ni korang boleh masukkan host name yang korang buat, ataupun korang nak masukkan IP. So contoh ocsmalaysia.com, ataupun korang nak masukkan IP, IP pun boleh, IP address kalau korang ingat IP address lah. Yang ini saya rasa basic untuk korang yang ada panel lah sebelum ni. Cuma saya nak ajar macam mana kita nak set up interface dalam. So yang ni korang masukkan lah port-port yang berkaitan. Biasa orang pakai 20, 22, tapi ni kadang ada 24, ada 21. Tu pulang lah drop bear. Ada yang pakai 100. Ini bergantung daripada korang punya setup lah. So kita masukkan je dulu dummy. Masukkan squid proxy. Yang open VPN link tu korang boleh masukkan lah. So yang ini dia tulis server owner daripada John Ford. So yang ini kita akan tukar jadi OCS panel ku. So owner dia, yeah. So yang ini kita akan buat tambahan lah, nanti akan buat perubahan sedikit. Maksudnya bila setiap kali kita nak buat server baru, owner kita akan terus nama kita. So ini kita dah siap create satu server lah. So dekat sini ya. Admin dekat bahagian servers ni akan server ni akan tunjuk semua server yang akan kita daftar lah. So dia akan keluarkan semua yang kita ada dekat sini. Malaysia, IP address kita, port kita. Okay, so yang ini kita tukar kepada RM. Jadi dia dah jadi RM. Okay, so RM dah berubah daripada peso tadi. Peso ke? Filipin. Okay. Tapi server owner kita masih lagi John Ford kalau kita buat create baru. So kita kena tukar dekat bahagian server sini. So bahagian server sini apa yang kita perlu edit ialah server owner. Mana server owner? Okay, RM kita tukar dulu. Span RM. Okay, so yang ni kita akan tengok. Kalau kita refresh, bawah ni akan tukar RM. So dia masih John Ford eh. Dia masih John Ford. Sedangkan tadi kita dah tulis OCS panel ku. Dalam, kalau dalam database tak, kalau tak silap dia tulis OCS panel ku. Tapi sebab dia baca John Ford, value kita adalah John Ford. So sebenarnya value kita adalah ini placeholder lah kita letak. Ini kita letak Kafa Shop. Value kita
sorry, OCS panel ku, cover shop tu kedai saya. So value OCS panel ku. Okay, so sekarang bila kita refresh, dah jadi OCS panel ku. Tapi kalau kita padam, kosong. So kita kena tambah kita kena tambah placeholder. Kalau kita padam, dia akan kosong. Okay, ni kalau kita create yang baru. So automatic dah jadi cover shop. So server satu ni pun kita boleh tukar lah placeholder dia. Placeholder kita nak letak server mantap. Ini kita tukar Philippine. Ini IP kalau kita nak tukar. Boleh, semua boleh kita tukar placeholder. Dia bukan value eh. Kalau macam kita letak placeholder ni, maksudnya bila bila tak ada apa-apa tulisan, apa yang dipaparkan. Suggestion lah, suggestion. So yang ini OCS panel ku. So bila kita refresh, ini server mantap, dia dah tulis server mantap. Okay, so maksudnya dah settle kot bahagian ni. Dan kita try dekat account user pula. Account user sini pun kita kena tukar RM. So kita nak buat RM kan. Seller kita cari bahagian deposit tadi. So ini kita tukar kepada RM. Dan ada satu lagi. Okey, kat sini dia punya balance. Seller nanti akan keluar RM dekat bahagian balance. So RM akan ada kat sinilah. Dia akan tulis RM. Okey, so kita tukar RM dekat sini, ringgit Malaysia, dan kita tambah titik kosong-kosong dekat RM. Nak bagi cantik lah pada tak ada function pun. Okay, so kita refresh. Okay, span kita, deposit kita dah tukar jadi RM. So button add seller pun tak berfungsi macam yang saya cakap tadi. Dekat server pun ada macam tu. So button kita tukar kepada A. Yeah, sebagai link lah. Kita save, refresh, dan button kita dah berfungsi dengan baik lah. Okay, so add seller, first name kita masukkan lah Mas Bro, Mas Joko, Mas Bro username. Password kita pun Mas Bro, Mas Bro. Ini contoh ya, contoh. Dan sini pun RM kita perlu tukar. RM yang ini kita kena tengok kepada seller. Tadi sellers kan, semua sellers. Ya, sekarang kita fokus kepada seller. Bila kita nak edit ataupun buat baru, so kita akan tukar RM. Okey, kita save. So, bila kita refresh akan keluar RM lah. So saya tak nak refresh sebab saya nak buat terus. Okey, so kat sini kita dah nampak RM dah bertukar. Back. So sini pun dah ada jadi RM RM15. Edit. Okay, RM back. Add seller pun dah ada RM. Sekejap eh, ada SMS. Okay, okay, so settle bab ni. So kita try bagi dia RM50. Kalau dia nak top up lah, dia nak top up, kita kan save. So dia akan automatic transfer kepada seller tersebut. So RM65 dia dah ada. So dia dah boleh create account eh sekarang. So kita try log in Mas Bro punya account. Mas Bro. So kita nak ubah bahagian sini. So sini user pangkat dia adalah user, username Mas Bro, email Mas Bro dan balance. Okay, so sini kita tak ubah lagi RM.
So kita nak tukar yang ni. Ini pergi dekat setting home tadi. Home, edit, atas sekali. Okay, dekat sini. So balance dia adalah RM, space dan save. So kita refresh. Okay, so sini kita ubah dulu lah. Tadi kita dah buat user. Okay, so kita refresh. Klik. Okay, rank user kita rank, user balance kita sama. So kena sama eh. Jangan pula yang ni user, yang tu premium, tak betul. Okay, so kita cuba. Okay, ni semua yang kita buat tadi, dia orang pun nampak. Okay, so yang ni ada terpapar Malaysia, IP, validity. Validity pun nanti kita boleh ubah ya, 30 day. So yang ini adalah fix. Maksudnya apa sahaja server yang kita buat, semua 30 day. Tapi nanti kita akan tweak dia jadi hari yang korang set lah. So kalau kita tekan dekat sini, so sini bahagian home eh. Kita close, kita masuk member, servers eh. Bahagian server yang banyak, semua server yang ada. So kita nak keluarkan harga. Kita nak copy, kita nak letak harga dekat bahagian luar. Kalau boleh lah orang tahulah harga berapa. Kita copy code, copy, paste dekat bawah ni. Kita tulis price. Price kita nak ambil daripada server price. Lepas tu kita save dan kita refresh. Sekejap. Save, kita refresh. So price dah keluar ya, RM15. So price RM15. So orang tahulah kalau orang beli RM15 untuk 30 hari. So dekat sini bila kita nak tekan button create, kat sini kita boleh ubah juga. So yang ini kita perlu ambil server, maksudnya server punya HTML lah. Okay, so yang ini kita tukar kepada OCS panelku. Kita punya server kan, tukar hati kita lah, kita nak tukar nama kita. Boleh apa kan. Okay, so sini macam biasa lah. Saya rasa korang dah biasa kot main panel ni, cuma korang tak tahu macam mana nak ubah. So nama kita dah berubah. Okay, so nanti kita akan cuba untuk buat satu lagi server baru untuk kita test kita punya jadi ke tak. So nanti dalam video next kita akan ubah 30 day ni menjadi variable lah. So kita boleh ubah. So insyaAllah jumpa lagi di video akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.